first time Kak Syarizat datang ke Astana Banquet Hall untuk majlis perkahwinan cucu sedara. Nampak alhamdulillah sangat ya, sebab saya tak pernah datang ke kawasan ini pertama kali. Dan Kak Syarizat nampak bahawa ini mempunyai potensi yang begitu meluas sekali. Kenapa? Pertama, Kak suka sebab tempat ni dia ceria, dia punya lighting very good, dia punya facilities pun dia cukup semua ya, dewan makan, pelamin untuk akad nikah, untuk nak siap pengantin, makanan pun alhamdulillah, parking. Jadi rasanya amat sesuai lah untuk majlis-majlis yang besar-besaran, termasuklah majlis perkahwinan. Tahniah lah, mesti jaga ya supaya tempat ini, kualiti tu di maintain nanti.